Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Akhirnya, yang kita tunggu-tunggu, Saifuddin Nasution telah menjawab berkenaan dengan kemelut skandal pemain warisan skuad kebangsaan negara kita yang sedang hangat pada ketika ini. Tetapi, berdasarkan kepada jawapan Saifuddin itu, nampak gayanya macam dia nak taichi bagi beban itu kepada FAM pula dan mengundang lagi banyak persoalan. Hai, makin lama kau orang jawab, makin terbelit nampaknya ya. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Seperti mana yang memang kita sudah jangkakan. Tinggal tunggu masa sahaja lagi. Untuk isu pemain warisan negara kita ini menjadi perbualan dan juga perbincangan serta perbahasan dekat parlimen dan pada hari ini menteri dalam negeri Saifuddin Nasution Ismail telah bangkit memberikan penjelasan berkenaan dengan isu kewarganegaraan pemain-pemain warisan ini di mana kata Saifuddin Nasution basicallynya semua ini telah mematuhi peruntukan yang telah diberikan dalam perlembagaan negara kita selain daripada itu urusan FAM dengan FIFA. Anda tonton penjelasan oleh Safri ini sebelum kita ulas dengan lebih panjang. Silakan. Akta kelahiran, pendaftaran kelahiran ini memberi kuasa kepada Menteri Dalam Negeri, saya dan Menteri-Menteri sebelumnya untuk turut menggunakan pakai perkara 20 kurungan 1 kurungan C untuk memberikan pengecualian bagi syarat pemustautin. dan itu saya guna pakai ya untuk memberikannya dan sebab itu bila tertib ini semua kita selesaikan menjawab soalan apakah proses pemberian warga negara terhadap tujuh pemain ini mematuhi semua peruntukan perlembagaan akta kaedah warga negara dan perlembagaan persekutuan jawapannya ya yeah. bol sangat jelas okey ya. di sana ada fifa statute itu soal pemain warisan dan kelayakan itu FIFA dan juga FAM. FIFA kata maklumat yang diberikan itu sebagai palsu. Itu FIFA. Ya, FAM kata ini maklumat yang pemain bagi. Itu maklumat pemain. Jadi biar dispute itu mereka selesaikan. Dari sudut perlembagaan, sangat jelas. Yang saya berikan. Terima kasih. So dari penjelasan Saifuddin ini, termasuklah laporan-laporan oleh media dan akhbar-akhbar, kita boleh simpulkan beberapa perkara. Yang pertamanya, Saifuddin telah mendakwa bahawa proses untuk memberikan kewarganegaraan kepada 23 orang pemain naturalisasi kebangsaan termasuklah 7 orang ini mengikut lunas-lunas perlembagaan. -lunas yang keduanya, Saifuddin telah memperakui bahawa beliau telah menggunakan kuasa budi bicara yang diperuntukkan kepada beliau selaku Menteri Dalam Negeri untuk bypass beberapa proses bagi mempercepatkan urusan mendaftarkan pemain-pemain tertentu. Yang ketiganya, sekarang ini kata Saifuddin, belah KDN dah selesai. Semuanya ikut apa yang telah digariskan dalam Perlembagaan. Cumanya, urusan antara FAM dengan FIFA lah yang menentukan sawanan pemain itu layak atau tidak untuk mewakili negara kita ini. Di sini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, -puan saya ingin membangkitkan beberapa persoalan dan juga pertikaian secara dasarnya. Yang pertamanya, Saifuddin kata benda ini dah ikut lunas undang-undang, dah ikut Perlembagaan. Soalnya sekarang ini, macam mana Saifuddin Nasution boleh memberikan kewarganegaraan kepada pemain-pemain ini tanpa melihat dokumen asal surat beranak kelahiran mereka. Dan sekarang ini Saifuddin kata, dia menggunakan kuasa budi bicara dia lah untuk menentukan sama ada pemain itu boleh dapat warganegara ataupun tidak. So sekarang ini kita nak tahu apa sebenarnya yang dia dah bypass. Sekarang ini adakah pemain-pemain tersebut telah melepasi syarat-syarat bare minimum untuk menjadi rakyat Malaysia? Dan yang ketiganya, sekarang ini kita nak tanya kepada Saifuddin. Untuk menjadi warga negara Malaysia, mereka tidak boleh ada kewarga negaraan lain. So sekarang ini adakah tujuh orang pemain itu masih lagi menyimpan pasport negara asal mereka ataupun telah dimusnahkan selaras dengan undang-undang negara kita? anda kata kalau tidak lagi mereka buat, anda kata kalau pasport asal mereka masih ada, then macam mana mereka ini boleh dianggap sebagai warga Malaysia? Betul atau tidak? Tetapi saya tertarik untuk bercerita berkenaan dengan uh, apa yang disebutkan oleh Safudin sebagai kuasa budi bicara beliau selaku Menteri Dalam Negeri di mana perkara ini turut dipertikaikan oleh ramai pihak termasuklah Profesor Dr. P. Ramasamy, mantan Timbalan Ketua Menteri Satu Pulau Pinang. Di mana P. Ramasamy telah mempersoalkan, sekarang mengapakah Saifuddin menggunakan kuasa bodi bicara itu? Adakah kerana ketiadaan dokumen asal itu yang menyebabkan Saifuddin menggunakan kuasa budi bicara yang tersebut itu? Dan jikalau benarlah itu kejadiannya, siapa yang bagi arahan kepada Saifuddin? Dan adakah Saifuddin sedar dan tahu betapa tindakan beliau ini sebenarnya adalah tidak patut dan tidak wajar sama sekali? Tetapi yang paling utama sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mereka ini kenapa diberikan taraf warga negara supaya mereka ini boleh mewakili skuad kebangsaan untuk kelayakan Piala Asia dan juga kelayakan Piala Dunia. Betul atau tidak? Jika tidak, buat apa tujuh-tujuh orang itu diberikan taraf kewarganegaraan? Buat apa? Tak ada, tak ada paedah pun masalahnya kan? Tetapi sekarang ini, bila mereka ini gagal untuk mematuhi mana-mana syarat oleh FIFA untuk dijadikan sebagai pemain yang layak mewakili negara lain dan buat apa daftarkan mereka sebagai warga negara at the first place. Kita tahu dah. Saya pun dia pun ada sebut ada empat prasyarat yang telah ditetapkan oleh FIFA untuk membolehkan seseorang itu mewakili negara lain. Satu sama ada orang itu lahir dekat negara yang tersebut itu. Keduanya, mak atau bapa dia lahir dekat negara yang tersebut itu. Yang ketiganya, atuk atau nenek dia lahir dekat negara yang tersebut itu. Dan yang keempat, dia ini ada duduk dalam satu tempoh yang signifikan dekat negara tersebut. Macam contoh yang main bola dekat negara itu lama ke. Contoh macam Sumareh. Sumareh dia bukannya seorang yang ada mak bapak dekat sini, tetapi oleh kerana dia dah main lama dekat sini, dia dah bertahun-tahun dekat skuad Pahang dan sebagainya, maka dia dapat taraf naturalisasi wakil skuad kebangsaan. Contoh macam itulah kan? So sekarang ini, keempat-empat benda itu nampaknya tidak dipenuhi oleh ke ketujuh-tujuh pemain itu. Jadi di sini kita nak tahu juga sama ada apa sebenarnya berlaku. Kecelaruan ini terlalu kompleks tuan-tuan dan sekalian. FAM kata dia, dia kata FAM dan sebagainya sebab semalam saya ada membawakan satu video kepada anda. FAM kata mereka cuma hantar dokumen yang telah disiapkan yang telah diselesaikan oleh JPN kepada FIFA untuk didaftarkan pemain-pemain ini sebagai pemain skuad kebangsaan. Tapi sekarang KDN kata, oh kita dah daftarkan sebagai negara. So, lain-lain semua tu boleh FAM. Sudahnya tuan-tuan double stand sampai bila mereka ini nak main tai chi? Sampai bila mereka ini hendak melepas tangan? Okey, ini pun punya kerja. Ini kau punya kerja sebagainya. Sampai bila kemelut tak selesai-selesai? So sekarang ni mudah saja. Argumen FIFA ialah surat beranak mereka dekat Malaysia ini, maknanya surat beranak datuk nenek mereka, tidak ada. Tidak kedapatan langsung. Mereka tak jumpa. Yang mereka kata mereka jumpa ialah surat beranak dekat negara asal masing-masing. Bahkan ada netizen pun yang jumpa surat beranak atuk ataupun nenek. Nenek kalau tak salah saya, salah seorang pemain yang dikatakan lahir dekat Belanda kan. Mereka jumpa surat beranak itu yang menunjukkan orang itu, datuk nenek dia lahir dekat The Hague, Belanda. Netizen boleh jumpa. Takkanlah FAM dengan JPN terjumpa jumpa kot. Agak-agak lah kau kan. Jadi di sinilah tuan-tuan sekalian. Kemul ini memang sangat-sangat berat. Sangat-sangat besar. Dan memang saya cakap tu terang. Sangat memalukan negara sebenarnya. Sebab ini seolah macam satu konspirasi dan juga satu perbuatan licik. Yang makan tuan sebenarnya. Saya ternampak satu komen dekat Facebook tau. Mungkin FIFA akan bagi kelonggaran untuk pemain-pemain ini tidak digantung sampai satu tahun mungkin gantung dalam tempoh beberapa bulan saja untuk membolehkan mereka main bola seperti biasa tetapi pemain-pemain ini tidak boleh mewakili negara walaupun by law-nya mereka ini merupakan warga negara Malaysia kerana mereka gagal memenuhi mana-mana prasyarat yang telah ditetapkan oleh FIFA kalau macam tu buat rugilah kita ada tujuh orang pemain yang tak layak wakil negara kita tengok, tengok dapat kewarganegaraan dan kewarganegaraan itu pula dapat melalui kuasa budi bicara menteri. Tak ke bodoh rupanya, tapi itulah dia tuan-tuan dan bos dan macam saya katakan, semua pihak kena bertanggungjawab. Semua pihak kena menjawab dan tidak boleh lepas tangan. Kau tak boleh kata, oh ni FM ni kerja. FM pula tak boleh kata, oh ni JPN ni kerja. Semua pihak kena bertanggungjawab dan kena memikul tanggungjawab bersama-sama. Sebab semua ini melibatkan keseluruhan rakyat Malaysia yang sekarang ini tengah menanggung kemaluan yang sangat-sangat besar. Dek kena isu ini Tuan-tuan dan puan Eh benanah tau telinga Bila mendengarkan jiran-jiran kita Duk kutuk-kutuk kita sekarang ini Anda tak rasa malu ke? Kita orang malu tau masalahnya Tetapi itulah Satu je lah pesan saya kepada FAM Satu sajalah pesan saya kepada semua pihak yang terlibat dengan Bola Sepak Malaysia Janganlah dek kerana kita nak menang dengan mudah kita mempermudahkan keadaan sampai sedangnya kita jadi makin payah. Betul atau tidak?